hilangkan hasad, para ulama sebutkan ialah kita selalu pandang pada nikmat Allah, orang yang bawah kita jangan pandang orang atas. Jangan pandang orang atas. Maknanya antara cara nak hilangkan sifat hasad ialah bila apa-apa nikmat yang Allah bagi pada siapa kita ke apa ke, ialah kita kena tengok orang bawah kita, jangan tengok orang atas. Kan? Apa dia contoh, kata kita ada sebiji kereta, jiran kita ada dua biji kereta, jangan pandang dua biji kereta dia. Pandang orang yang tak ada kereta. Kita pandang orang tak ada kereta. Maknanya kita ada satu kereta, kita rasa alhamdulillah aku ada satu kereta, ada orang yang tak ada kereta. Ada orang nak pergi mana tak ada, tak ada kereta pun. Naik basikal dia atau jalan kaki saja. Syukur juga aku ada satu kereta. Macam tu juga dengan perkara dunia yang lain. Ini antara. Yang kedua iaitu untuk hilangkan hasad, para ulama sebutkan dalam kitab tasawuf sebutkan, kita memandang setiap nikmat ialah datang daripada Allah, bukan usaha orang tu. Bukan usaha kita, bukan usaha orang tu. Iaitu semua tu pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Allah bagi pada siapa yang nak, kadang Allah bagi lebih atau Allah bagi kurang, itu ialah kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, itu cara untuk kurangkan hasad. Okay, sambung. Nombor dua, Nabi kata jangan kamu saling menipu. Arab panggil la tanajashu. Sebenarnya la tanajashu ni tipu dalam jual beli. Macam mana tipu dalam jual beli? Ada jual lelong. La tanajashu ni sebenarnya dia menipu dalam jual lelong. Menipu dalam jual lelong. Kadang ada orang bila dibuat lelong apa-apalah, dia datang dalam ketika lelong tu, dia datang ialah bukan nak beli pun barang tu, tapi dia sengaja naikkan harga dengan tujuan untuk susahkan orang lain atau ada kepentingan diri dia, tapi dia bukan nak beli. Maka apa berlaku waktu tu? Orang yang betul-betul nak beli jadi jadi dizalimi, jadi susah, sedangkan dia nak beli tapi jadi susah. Boleh faham tuan-tuan dan puan? Faham tak kerja ni? Contoh kadang-kadang kan, macam sekarang banyak berlaku jual beli rumah, rumah lelong. Si tukang jual beli tu dia dah pasang ulat dulu. 5 ekor ulat datang. Ni ulat besar-besar punya, kepala hitam. Kan, ulat datang. Ulat ni, 5 orang ni semua dah ada komisen. Mereka ni bukan nak beli pun. Datang orang ke-6 yang memang betul-betul nak beli. Tapi bila ada 5 ekor ulat ni, diorang naik ke harga. Berapa harga rumah? RM300,000. Dia naikkan lagi RM320,000. Tapi semua yang naikkan ni dalam hati tak ada pun nak beli. Sengaja datang sebab dia ada komisen dia. Kan? Jadi orang yang memang kenam yang betul-betul nak beli ni ialah akhirnya dia dapat beli, tetapi tinggi sangat harga. Daripada RM300,000 jadi sampai RM500,000. Dia terpaksa beli. Dia menang. Dia beli. Tapi dia beli dalam keadaan susah. Jadi apa berlaku waktu tu? Ni perbuatan ini, yang lebih ekor punya perbuatan ni, inilah yang dipanggil apa dia? Menyusahkan orang. Ini dalam bahasa Arab dipanggil tanajush. Nabi kata la tanajashu. Jangan buat tipu daya macam ni. Kamu susahkan saudara kamu semata-mata ni. Zaman dulu berlaku. Zaman jahiliyah macam tu. Kadang-kadang bila ada jual beli lelong, ada orang datang, dia sengaja nak susahkan, naik kan. Tapi tak nak beli. Kalau nak beli cerita lain, tapi tak nak beli. Menyebabkan apa? Zalim pada saudara yang nak beli itu. Itu Nabi kata la tanajashu, jangan buat macam tu. Jangan kamu menipu dalam jual beli menyebabkan orang ini susah. Sama lagi. Kemudian Nabi kata jangan saling marah. Okey, ni makruf. Jangan saling marah. Marah datang dari syaitan. Macam mana nak hilangkan sifat marah? Para ulama ada sebutkan di antara amalan yang begitu berkesan untuk hilangkan sifat marah ialah selalu selawat. Antara amalan yang selalu ni ialah selalu selawat. Dan juga selalu dalam keadaan berwudu. Selalu dalam keadaan berwudu. Kecuali kalau satu orang tu tengah berhadas besar, tak biar wudu lah. Tapi kalau ni, iaitu paling amalan yang begitu ni, selawat, ialah banyakkan selawat. Banyak selawat ini akan sejuk ke hati. Lagi-lagi orang yang panas baran. Ada setengah orang memang dia panas baran. Orang yang panas baran kena banyakkan selawat dan istiqamah. InsyaAllah Allah Ta'ala akan kurangkan dia punya apa nama, panas baran dia tu dan marah dia tu. Kadang-kadang ada orang dia panas baran, dia macam tu. Jadi kadang banyakkan selawat. Baik. Dan kalau dia marah, Nabi bagi tahu sesiapa yang marah, maka hendaklah dia ambil wuduk. Kalau dia tengah diri, maka duduk. Kalau dia tengah duduk, maka Nabi kata baring. Dan Nabi bagi tahu kalau satu orang marah, Nabi kata diam.
Jangan cakap, bila cakap terus lagi marah. Dan Nabi bagi tahu juga satu orang kalau dia marah, maka Nabi kata antara cara dia tinggalkan tempat tu. Tinggalkan tempat yang berlaku, tempat yang berlaku marah tu. Tinggalkan. Okey, lagi Nabi kata, dan jangan saling memutuskan hubungan. Kan wala tadabaru, jangan saling putuskan hubungan. Sambung hubungan, jangan putuskan hubungan. Okey, lagi. Nabi kata janganlah engkau menjual sesuatu yang telah dijual kepada orang lain. Ini terjemahan ni tak berapa tepat ni. Terjemah kat sini tak berapa tepat. Jangan kau, maksudnya Nabi SAW kata, jangan engkau menjual sesuatu yang telah dijual kepada orang lain. Apa boleh, atau satu lagi terjemahan pun boleh, jangan beli di atas belian orang lain. Jangan jual di atas jualan orang lain, dan jangan beli di atas belian orang lain. Dua-dua hadis ni boleh, makna dia betul. Dua-dua terjemahan dia betul. Macam mana tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah? Ini dalam jual beli. Satu orang pembeli datang. Dia kata, aku nak beli barang ni. Berapa harga? RM10. Kan? Berapa harga? RM10. Datang pembeli yang kedua, barang tu pula barang rare. Contoh kata dah habis. Pembeli yang pertama dah beli RM10. Tapi cuma mungkin belum bagi duit. Macam tapi dah janji. Berapa? RM10. Okey, aku nak beli. Okey, saya jadi beli. Tapi mungkin pembeli tu tengah mungkin ada sikit tengah tengok ke, tengok barang lain, nak beli barang lain. Datang si pembeli kedua, dia kata berapa harga ni? Dia kata aku dah jual. Si dia nak beli dah. Tawarkan. Jual kat aku. Jual kat aku, aku sanggup beli harga RM15. Sanggup beli RM15, tapi jual kat aku. Maka si pembeli ni dia pun batalkan pembelian, jual beli dengan pembeli pertama, dia jual pada yang kedua. Dia zalim pada pembeli pertama, jual pada yang kedua. Maka ini hukum haram. Tapi adakah jual beli sah? Jual beli sah. Jual beli tu sah tapi haram. Perbuatan tu haram. Jadi dilarang oleh dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yalah, biasanya orang nak untunglah. Kan, biasanya orang nak untung. Kan. Tapi boleh tak kalau dia jual pada orang tu, lepas tu dia jual pada orang lain? Boleh kalau contohnya si pembeli tu sendiri batalkan. Contoh pembeli tu datang balik, dia tak jadi belilah, saya tak nak beli. Waktu tu boleh. Kan? Waktu tu boleh. Ada hadis lain Nabi sebutkan, jangan pinang di atas pinangan orang lain. Ada hadis lain. Hadis lain sebutkan, jangan pinang atas pinangan orang lain. Pun sama, dah ada orang pinang, maka pinang dah dibatalkan ni. Tapi boleh kalau dia pinang atas pinangan orang lain, kalau si peminang pertama dah batalkan. Dia dah bagi jawapan, tak nak. Kan, tak nak, maka boleh datang. Jadi kalau pembeli kedua boleh beli kalau sekiranya pembeli yang pertama tu dah batalkan, bukan si penjual pandai-pandai batalkan. Okey, sambung. Okey, kalau iaitu dilarang ni. Ni masa saya dulu masa kat Pakistan. Saya dulu masa kat Pakistan, perkara ni selalu berlaku. Kan, dekat Pakistan selalu sana-sana kan dia orang bersaing berniaga, ni Abang Syam. Kan, dekat sana dia orang berniaga kan. Sana berniaga. Kadang-kadang kita datang beli kain. Dia kadang kedai kain berdiri. Kan? Kedai kain berdiri. Banyak kan? Dia nampak kita datang, kita foreigner. Ni orang luar datang, orang luar datang kan? Orang luar ni kaya sikit dia kata. Kan? Jadi bila kita datang kedai dia, kita beli kain. Kan? Kita beli kain. Tapi yang kedai kedua sebelah-sebelah ni, dia sibuk duk jeling kita. Dia jeling kita kan? Jadi bila dia nampak tukang kedai tu lalai dia sikit, dia panggil kita. Masuk kedai aku. Kerana kita kata, saya dah beli dah. Tak payah beli dengan dia. Kan? Aku bagi kau kain sama. Sebiji, lagi murah. Kita memanglah nak murah kan? Kita memang nak murah. Tapi perbuatan itu di dalam Nabi SAW. Kan? Jadi kadang dia panggil. Dia nampak dah, kita dah pilih. Lepas tu kita pun dah tetap. Kan? Dah tetap, berapa harga? Tapi dia panggil masuk kedai dia pula. Panggil, ni aku bagi kau kain sebiji, warna sebiji, kain sebiji, lagi murah, beli dengan aku, tak payah beli dengan dia. Perbuatan itu adalah haram. Kan, perbuatan itu adalah haram, walaupun jual beli sah. Jual beli itu sah, tapi perbuatan itu adalah haram. Tapi kalau kata kita dah batalkan, kita sendiri dah batalkan, kita kata dengan dia, tak nak, aku tak nak beli dengan kau. Waktu tu dia nak panggil masuk kedai, dia tak apalah, kita ada hak. Kan, jadi ini perbuatan ini ialah Nabi larang kerana akan menzalimi saudara se-Islam. Baik, sambung. Lagi, dan Nabi kata, jadilah engkau hamba Allah yang bersaudara. Seorang Muslim adalah saudara bagi Muslim yang lainnya.
maka dia tidak menzaliminya dan mengabaikan saudaranya. Dia tidak menipu dan menghinanya. Orang Islam tak menipu orang Islam lain dan juga tak menghina orang Islam lain. Ini ma'ruf lah. Okay, sambung lagi. Takwa itu di sini, iaitu sambil baginda sallallahu alaihi wasallam menunjuk ke arah dada baginda sebanyak 3 kali. Maksud Nabi kata, at-taqwa hauna. At-taqwa hauna. At-taqwa hauna. Maksud Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu, takwa tu sebenarnya dalam hati. Dalam hati. Apa makna tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah? Iaitu takwa itu ialah bukan sekadar tunjuk kat luar kat orang. Itu belum lagi dinamakan takwa. Itu baru zahir takwa. Takwa yang sebenar ialah bila orang tak nampak pun takut ke Allah, maka itu dinamakan takwa. Takwa yang sebenar, apa yang orang tak nampak pun dalam hati dia, dia betul-betul takut kepada Allah. Itu takwa sebenar. Kan? Ha, depan orang, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, depan orang kita boleh tunjuk zikir. Kan, depan orang dalam majlis, kan. Ha, keluar tasbih. Ini nampak macam takwa, tapi belum betul-betul takwa lagi. Takwa yang sebenar, belakang orang pun tak nampak pun dia berzikir. Maknanya kalau tak depan orang pun di masjid dia tetap berzikir. Kan, ha, depan orang boleh. Kan, depan orang masuk masjid, satu masjid dengar dia baca doa masjid. Masuk masjid kan, depan orang. Masuk masjid, nawaitul itikaf fi hadzal masjid lillahi ta'ala. Kan? Ma, Allah maftahli abwaab rahmatik. Satu masjid dengar. Itu depan orang. Ke masjid kosong, ketika masjid kosong dia masuk dia baca tak doa itikaf. Tak payahlah tuan-tuan cek siapa. Cek diri sendiri. Itu Nabi bagi tahu takwa itu sebenarnya dekat hati, dada. Depan orang kita memang boleh tunjukkan takwa kita, tapi belakang orang Allah Maha tahu. Ha, jadi takwa yang sebenar ialah takwa yang mana menusuk di dalam jiwa hati, orang tak nampak pun dia takut pada Allah Ta'ala. Kan, ha, depan orang ya pakai serban, pakai ni. Belakang orang tu tengok filem, filem lucah. Kan, tengok filem lucah dalam telefon. Kan sekarang kan semua telefon kan? Ya, depan orang memang betul baca Quran apa semua. Belakang orang duduk dalam bilik seorang-seorang, apa dia tengok kat handphone Allah Maha tahu. Apa dia tengok handphone Allah Maha tahu. Kan dia tengok kan, rupanya tengok perempuan. Kan lain penting. Satu demi satu perempuan dia terbilik. Bilik kan. Ah ha, perempuan. Perempuan kat belakang sama tengok lelaki kan. Ah ha, kadang bukan lelaki je, perempuan pun kadang buat kerja macam ni. Ah ha, bukan, bukan mungkin bukan perempuan lain benda. Tapi cuma nak cerita ni ialah itu takwa sebenar. Allah Maha tahu. Sebab tu Nabi kata takwa yang sebenar di hati. Bukan depan orang. Ya, depan orang pun kena bertakwa, tetapi belakang orang pun kena ada takwa, dan itu takwa sebenar. Okey, sambung sikit lagi. Nabi kata, cukuplah seorang Muslim dianggap buruk tak kala dia menghina saudaranya yang Muslim. Ha, Nabi kata satu orang tu dah dikira jahat. Satu orang tu dah dikira buruk bila dihina saudari Islam dia. Makna perbuatan hina saudari Islam, itu Nabi kata dah cukup dah dikira perbuatan jahat. Kan? Ha, dihina itu dah kira cukup jahat. Setiap Muslim diharamkan daripada merampas harta, daripada merampas nyawa. Ha, nyawa makna bunuh orang lah. Harta, rampas harta orang dan kehormatan Muslim lain. Kan, menghina orang lah, lain. Ha, jadi setiap orang Islam kena jaga. Jadi hadis ni ialah Nabi SAW terangkan berkenaan dengan hak-hak orang Islam dan perhubungan dan sesama Muslim, sesama orang Islam, maka kena jaga. Maka timbul persoalan dengan orang kafir macam mana? Dengan orang kafir ialah sekurang-kurangnya kita tidak berlaku zalim kepada mereka dan juga tunjukkan akhlak yang baik kepada mereka. Itu dengan orang kafir. Dengan orang Islam ialah kena banyak buat baik kepada orang Islam. Tapi dengan orang bukan Islam, sekurang-kurangnya ialah tidak menzalimi mereka, tak jahat kepada mereka. Itu maksud dia. Maknanya kalau contoh kata jangan menipu dengan orang bukan Islam pun jangan menipu. Kan, jangan menipu dan ni. Ha, tapi kita tidak perlu banyak buat kebaikan pada dia macam orang Islam. Orang Islam kena banyak buat baik kepada orang Islam. Tapi dengan orang kafir, para ulama kata apa dia? Kena berlaku adil. Apa makna adil? Tak zalim pada mereka dan tunjukkan akhlak Muslim kepada mereka. Akhlak yang sebenar. Ha, contoh kadang kita dengan mereka kan. Kalau kita cakap maki-maki, kadang-kadang dia cakap lebih berhemah daripada kita cakap. Kita cakap maki-maki. Macam mana dia nak tengok indah Islam? Kan? Kerana dia cakap lagi teratur daripada kita. Lebih bersih cakap dia. Kita cakap dengan dia maki-maki. Kan? Ha, jadi macam mana dia nak nampak indah Islam? Kan? Ha, kita hidup berjiran dengan dia. Dia cukup jaga hak jiran. Kerana ada orang bukan Islam, dia jaga hak jiran. Tetapi kita tak pernah jaga hak jiran. Kan?
rumah kita TV, radio berdebung, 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 berdebung. Dia tak pernah apa rumah dia keluar bunyi TV macam tu sekali. Tak pernah pun ada rumah dia. Macam mana dia nak nampak indah Islam? Kita pakai motor besar. Ha, motor besar. Dia ada anak kecil. Dia ada anak kecil. Budak kecil kadang-kadang malam tidur ke dua ke tiga. Tiap-tiap pagi kita bangun, kan? Kita, motor kita, kan? Kita sedap dengan motor besar kita. Tapi dia terseksa. Kan? Ha? Jadi paling kurang, dengan orang bukan, dengan orang Islam kena banyak buat baik. Tetapi dengan orang bukan Islam, berlaku adil dan tunjukkan akhlak Islam. Maka itu akan menarik orang bukan Islam kepada Islam. Semoga Allah bagi kepada kita taufik, kepada kita semua untuk kita jaga hak orang Islam dan kita tunaikan, tunjukkan akhlak yang baik pada setiap orang. Baik, wallah alam. Amin. Okey, cukup. Okey. Ah, nanti sambung hadis yang ke-26. Sambung hadis yang ke-26, insya-Allah kan. Cukup. Dia kuliah saya di sini, kalau ikut hari ini pun ganti ni, hari ni ganti kan, banyak ganti. Ah, ini ganti sebab kerana Ustaz Rosli tak datang dan tadi Abang Syahizan maklumkan. Jadi saya ganti. Baik, jadi kuliah saya tetap sebenarnya hari Sabtu malam minggu pertama, dan kalau ada bulan tu minggu kelima ialah juga ada kuliah saya. Itu yang tetap, tapi yang kalau macam-macam malam ni macam ni ialah ganti, bukannya kuliah, bukan sebenarnya kuliah saya. Baik, wallah alam. Subhanallah bihamdi, subhanakallah wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.